perpaduan merupakan tunjang utama dalam memastikan kestabilan dan keharmonian sesebuah negara di Malaysia kepelbagaian kaum, budaya dan agama seharusnya menjadi kekuatan yang menyatukan rakyat namun terdapat pelbagai cabaran yang boleh mengikis semangat perpaduan dalam kalangan masyarakat antara faktor utama yang menyumbang kepada perpecahan ialah sikap prejudis, perbezaan fahaman politik, ketidakseimbangan ekonomi serta pengaruh media sosial yang menyebarkan maklumat berbau perkauman. Jika isu-isu ini tidak ditangani dengan berkesan, ia boleh mengugat keharmonian dan kemajuan negara. Oleh itu, adalah penting untuk mengenal pasti punca-punca yang mengikis semangat perpaduan agar langkah-langkah penyelesaian dapat diambil dengan segera. Nama saya Chen Chiong dari kumpulan 4. Hari ini saya akan memberitahu punca-punca yang mengikis semangat perpaduan. Punca pertama ialah jurang ekonomi yang ketara faktor ketidakseimbangan dalam pembahagian ekonomi dan peluang pekerjaan boleh menyebabkan ketidakpuas hati dalam karangan rakyat yang akhirnya menimbulkan perasaan tidak adil dan prasangka terhadap kaum lain. Kurayannya ialah apabila sesuatu kaum mendominasi sektor ekonomi tertentu kaum lain mungkin merasa terpinggir dan mendakwa bahawa mereka tidak mendapat peluang yang sama rata keadaan ini boleh menimbulkan ketegangan sosial dan melemahkan perpaduan negara contohnya jika sesuatu kaum lebih banyak menguasai sektor perniagaan kaum lain mungkin merasa mereka suka bersaing lalu timbul rasa tidak puas hati dan ketidak adilan dalam kalangan rakyat dan punca kedua ialah pengaruh politik berkauman faktornya ialah politik yang berasaskan ke sentimen Perkauman sering digunakan oleh setengah pihak untuk meraih sokongan tetapi ini boleh menjejaskan keharmonian antara kaum di negara ini. Huraiannya ialah apabila ahli politik menggunakan isu perkauman atau agama untuk kepentingan mereka, rakyat akan terpengaruh dengan ideologi yang memecah belahkan ini boleh mengakibatkan perpecahan dalam kalangan masyarakat. Contohnya dalam musim pilihan raya terdapat parti politik yang menggunakan slogan atau manifesto yang cenderung kepada satu kaum sahaja menyebabkan kaum lain merasa terpinggir dan meningkatkan ketegangan antara masyarakat Pengaluan luar dan globalisasi pengaluan luar dan globalisasi boleh memberikan kesan positif dan negatif kepada perpaduan negara Globalisasi membuka peluang kepada pertukaran budaya, ekonomi dan teknologi. Tetapi jika tidak dikawal dengan baik, ia boleh membawa kepada perpecahan dalam masyarakat. Pengaruh budaya luar yang berlebihan boleh menyebabkan masyarakat mengabaikan nilai dan identiti nasional, seterusnya melemahkan semangat patriotisme dan perpaduan. Contoh pengaruh budaya asing. Generasi muda lebih cenderung mengamalkan budaya luar seperti cara berpakaian, hiburan dan gaya hidup sehingga melupakan nilai-nilai tradisional negara sendiri. Jika mereka tidak menghargai warisan budaya tempatan, perpaduan dalam masyarakat boleh terjejas kerana hilangnya rasa ke bersamaan dalam identiti nasional. Isi seterusnya ialah sistem pendidikan yang terpisah. Sistem pendidikan memainkan peranan penting dalam membentuk semangat perpaduan sejak usia muda. Namun, jika sistem pendidikan dalam sesebuah negara terlalu terpisah mengikut kaum atau status sosial, Interaksi antara pelajar daripada latar belakang yang berbeza menjadi terhad apabila pelajar hanya bergaum dalam lingkungan kaum atau kelompok sendiri, mereka kurang peluang untuk mengenali budaya, adat resam dan kepercayaan kaum lain. Contohnya, sekolah mengikut kaum atau bahasa di Malaysia wujudnya sekolah kebangsaan, sekolah jenis kebangsaan Cina dan sekolah jenis kebangsaan Tamil menyebabkan pelajar dari kaum yang berbeza kurang bergaul sejak kecil. Akibatnya, mereka mungkin suka memahami budaya dan perspektif kaum lain apabila dewasa. Sisi saya media sosial yang negatif. Uh, Uraian penyebaran berita palsu dan provokasi di media sosial sering menimbulkan uh, salah faham antara kaum dan agama. Berita yang tidak ditapis oleh mencetuskan kebencian serta mengundang perbalahan dalam masyarakat. Contohnya. Uh, penyebaran maklumat palsu tentang isu perkauman atau agama seperti dakwaan satu kaum mendapat lebih banyak keistimewaan uh, boleh menimbulkan ketidakpuasan hati dan uh, mencetuskan ketegahan antara rakyat. Salam sejahtera. Nama saya Vishin Parmeswaran dari kelas TEB 2B. Dalam video ini, saya akan menerangkan tentang punca-punca yang mengikis semangat perpaduan negara. Salah satu punca yang mengikis semangat perpaduan negara ialah sikap perkauman dan prasangka negatif. Sikap perkauman menyebabkan masyarakat lebih mengutamakan kaum sendiri dan memandang rendah terhadap kaum lain sekaligus menimbulkan salah faham dan diskriminasi. Sebagai contoh, kenyataan berbaur perkauman di media sosial boleh mencetuskan ketegangan dan menghakis keharmonian antara kaum. Punca yang kedua ialah pengaruh media sosial yang tidak terkawal. Penyebaran berita palsu dan fitnah di, di media sosial boleh menanam kebencian serta menimbulkan konflik antara kaum dan agama sebagai contoh dakwaan palsu mengenai keistimewaan sesuatu kaum dalam ekonomi atau pendidikan boleh menimbulkan ketidakpuasan hati dan perpecahan sosial Nama saya Jalalat Analitik Kedesen saya dari DSK2B Nombor kad metrik saya adalah 1035. Topik saya hari ini adalah punca-punca mengikis semangat perpaduan di sesebuah negara antara Malaysia. Terdapat dua punca yang itu adalah media sosial dan berita palsu dan ketidakfahaman budaya dan abad resam. Okey, dalam media sosial dan berita palsu akan dapat menyebaran berita palsu dan fitnah di platform media sosial Media sosial kita ada WhatsApp, Instagram, Telegram Yang banyak kena boleh berita palsu Yang akan membubuhkan hubungan antara kaum dan agama Selain itu, penggunaan media untuk menyebar dakiat perpecahan Boleh mencepatkan, merosotkan semangat perpaduan okay, Dalam punca-punca ketidakfahaman budaya dan adab resam Kita boleh dapat Beberapa contoh, yang satu adalah kekurangan pengetahuan dan pendidikan budaya Nombor dua adalah perbezaan nilai dan per kepercayaan Nombor tiga adalah kekurangan interaksi sosial Okey, kita boleh tengok nombor satu Kekurangan pengetahuan dan pendidikan budaya Nombor satu adalah individu yang tidak mendapat pendedahan atau pendidikan yang cukup mengenai budaya dan adat besar Sesuatu dalam kumpulan atau masyarakat tertentu untuk tidak memahami dan menghargai pelbagai budaya tersebut. Nombor dua adalah perbezaan nilai dan kepercayaan. Dalam tu kita boleh tengok setiap budaya mempunyai sistem nilai dan kepercayaan yang berbeza. Nombor tiga adalah kekurangan interaksi sosial. Apabila orang dari latar belakang, budaya yang berbeza jarang menginteraksi atau tidak mempunyai peluang untuk berkomunikasi macam introvert macam tu ketidakfahaman boleh keseimbang berkembang juga interaksi yang terbatas boleh menyebabkan seseorang terperangkap dari prasangka atau kekelurian mengenai budaya lain okey dan last last adalah perbezaan sosial dan ekonomi perbezaan dalam status sosial dan ekonomi antara kumpulan masyarakat sering kali menyebabkan jurang budaya yang lebih besar dalam ni golongan tertentu mungkin akan tidak dapat mengasai atau hargai adat resam yang tidak boleh golongan yang kerana faktor-faktor sosial atau ekonomi. Kesimpulannya, semangat perpaduan dalam negara boleh terhakis akibat beberapa faktor seperti perbezaan kaum dan agama yang disalahgunakan, sikap perkauman yang menebal jurang ekonomi yang ketara serta penyebaran maklumat palsu di media sosial. Jika tidak ditangani dengan bijak, faktor-faktor ini boleh menggugat keharmonian masyarakat dan melemahkan kestabilan negara. Oleh itu, setiap individu Setiap individu harus memainkan peranan dalam memupuk nilai toleransi, hormat menghormati dan memahami kepelbagaian budaya demi memastikan perpaduan yang kukuh dan berpanjangan. Sekian terima kasih. Indahnya kehidupan kita di sebalik kepelbagaian dan perbezaan, kita dikurniakan kesejahteraan yang telah dibentuk oleh perpaduan. Perpaduan adalah kekuatan kita. Perpaduan wujud kerana persefahaman yang tulus dan ikhlas. Hanya masa yang dapat membentuk persefahaman ini dan kita telah melaluinya bersama. Ini haruslah ditanamkan kepada generasi masa hadapan. Jangan kusutkan tali persefahaman dan perpaduan yang erat ini. Ini adalah keunikan negara kita. Ini adalah contoh terbaik negara kita. Ini adalah kehidupan di Malaysia yang aman, maju dan progresif. Persefahaman untuk perpaduan adalah pilihan yang terbaik. Arus perpaduan yang tenang ini, janganlah kita mengubah haluannya. Bekalkanlah untuk generasi masa hadapan menikmatinya. Seperti kita menikmatinya sekarang ini.